Assalamualaikum guys and welcome back to my channel. My name is Sharif. So today we'll be continuing on our tutorial in Python. Jom kita mulakan. Jadi pada hari ini kita akan sambung operators kita yang ketiga, iaitu logical operators ataupun operasi logik. Baik, saya akan terangkan apa tu logical operators yang kita ada. Jadi kita ada 3 operators untuk logical. And maksud dia dan, or atau not, bukan. So saya akan terangkan satu persatu apa gunanya and, or dan not. So sebelum tu, logical operators digunakan untuk keluarkan boolean value sahaja, sama seperti comparison operators. Dan kita akan kata, dan kat sini saya akan terangkan dalam bentuk table, di mana true bermaksud betul, iaitu 1, salah maksudnya kosong, false is 0. Elemen yang akan ada dalam jadual yang akan digunakan, yang akan diterangkan adalah A dan B. Sebelum tu saya nak terangkan apa maksud elemen. Saya perkatakan tadi, elemen ni adalah seperti ayat nyata ataupun statement. Contohnya, saya suka makan nasi, dia suka saya, ataupun saya tidak ada duit. So ini adalah elemen yang saya akan katakan. Dia macam ayat nyata dan statement lah. Okay, so operasi yang pertama adalah not. Contoh A. So kita kata A adalah kosong, iaitu statement tu salah dan statement satu ni betul. So contoh, sebab tak nampak, so saya katakanlah, okay, statement A adalah saya suka makan nasi. So kalau untuk yang false adalah saya sebenarnya tak suka makan nasi. Kalau true, saya suka makan nasi. Okay, ingat kosong adalah false dan satu adalah true. So kalau kita kata not A, maksudnya yang ni kalau saya kata kosong adalah false, di mana saya kata saya tak suka nasi, saya tak suka makan nasi. Dan kalau kita negate atau notkan statement tu, maksudnya saya suka makan nasi, dia dah satu. Dan kalau saya kata saya suka makan nasi, kalau saya notkan A, maksudnya saya tak suka makan nasi. Okay, senang. Okay, itulah not. Dia boleh negatekan apa-apa statement. Seterusnya and. And ni, dua-dua kena betul, baru benda tu betul. Maksudnya, dia kena satu-satu kena dua-dua betul, baru dapat conclusionnya betul, semua betul. Tapi kalau salah satu tu false, maksudnya dua-dua statement tu akan false. Sama dengan ni, 0, 1, false. Tapi kalau dua-dua salah, confirm dah salah. Okay, dan seterusnya or. Or ni lain sikit. Dia kena at least salah satu tu betul. Maksudnya A dengan B, kalau dua-dua betul, true, maksudnya dia akan true lah. Kalau A true, B false, dia tetapkan true sebab A true. Tapi kalau A false, B true, sebabkan B true, dia akan dapat true. Tapi kalau dua-dua false, maka dia akan false. So sekarang ni korang dah faham macam mana betul berfungsi. Sekarang kita kena try gunakan ni dalam kod kita. Okay, kembali balik kita ke dalam Replit. Dan jika anda tak tahu macam nak buka, boleh refer baliklah pada video saya yang pertama, di mana saya tunjukkan cara nak buka Replit. Okay, so sebelum kita buat apa, kita kena ada statement lah untuk melakukan benda ni. So saya klikkan satu statement yang pertama adalah, statement pertama adalah 2 sama dengan 2. Statement ketiga, kedua kita letak sebagai 3 is more than 2. Okay, saya cukup tu. Dan kita pilihkan result lah, ataupun kita punya result. So kita try guna not yang pertama. So saya kata, so kita tahu 2 sama dengan 2 akan keluar true. Sebab yalah 2 kan sama dengan 2. Dan kalau saya run, dapat true. And kalau saya enclosekan ni, kita kena ada bracket tau, sebab kita lebih nampak. Itu yang penting. So kalau saya notkan statement ni, di mana benda ni true, kita akan dapat false. Okay, samalah dengan kalau saya guna statement sama je lah juga kalau saya letak statement kedua. Sebab 3 is more than 2, betul-betul. Tapi bila kita notkan statement tu, dia akan jadi false. Okay, kita dah faham not agak senang. Sekarang kita try buat guna and dengan or. And dengan or, dia kena ada at least 2 statement untuk benda tu digunakan. Dia tak boleh satu statement saja. So saya kata statement 1 and statement 2. Okay, kita tahu statement 1 betul sebab 2 sama dengan 2. Statement 2, 3 is more than 2. So bila and, dua-dua ni and betul-betul, so benda ni akan betul, true. Alright, so kalau kita
try nak falsekan statement 2 ni, kita tukarkan sebagai 3 is more than 5, which is false. Kita akan dapat false. Sebab N kena, dua-dua ni kena betul. Tapi kalau kita tak OR, kita tahu salah satu ni betul, kan? So maksudnya dia akan keluarkan true result dia. And kalau korang nak tahu, logical operators ni tak semestinya boleh dilakukan dalam satu statement. Kita boleh buatkan dia sebagai macam kompleks lagi. Contoh kita bracketkan semua ni, kita letak not. Kita tahu statement dalam ni betul. Sebab statement ni betul, statement 2 ni salah. So bila kita guna OR, dalam ni is true. Tapi bila kita negatekan the whole statement not, dia akan dapat false. Itulah dia logical operators. Senang kan? So penggunaan logical operators ni biasanya untuk control flow juga, which is if and else statement, switch cases dan sebagainya, di mana saya akan terangkan pada video yang seterusnya. Baiklah, itu sahaja untuk hari ini. Harap anda belajar benda yang baru. Benda ni sangat penting, and anda kena faham dia punya logical, macam mana nak susunan dia punya bracket tu kena ada lah. Okay, so saya harap anda dapat belajar benda yang baru. Dan kalau ada apa benda yang tak faham, ada kemusykilan, bolehlah komen di bawah. Jika anda suka dan ingin belajar lagi, bolehlah follow, like dan subscribe di bawah. Baiklah, terima kasih. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye.